Salam bahagia dan selamat datang ke Stadium Hoki Sultan Azlan Shah untuk kita berikan tumpuan kepada aksi pertemuan di antara Malaysia berdepan Pakistan untuk perlawanan pembuka tirai buat Malaysia juara bertahan di kejohanan Hoki Piala Sultan Azlan Shah edisi yang ke-30. Ke hadapan daripada Amirul Azhar untuk Azrai Aizad. Pakistan cuba untuk keluar, cuba menghalang serangan awal dari Malaysia. Shalosin Berias yang terlibat sebelum Aiman Rozimi mengambil alih peranan untuk membawa bola naik ke atas. Tarik ke belakang dari Ghazanfar. Ya, kita dapat lihat pukulan sudut penalti yang pertama diperolehi oleh pasukan Pakistan. Tidak ada tekanan. Azimuddin agak lambat dalam kabut yang berlaku yang menghadirkan satu lagi pukulan sudut penalti untuk Pakistan. Berjaya mereka mendapatkan jaringan yang pertama. Saya melihat setelah tadi Izwan tolakan yang begitu baik daripada push out, tampanan yang begitu kemas daripada stopper dan tolakan di sebelah tengah yang telah dilakukan oleh Sufian Khan, pakar pukulan sudut penalti pasukan Pakistan. Dan bagi saya Hafizuddin Osman sepatutnya berjaya untuk menyelamatkan tolakan yang dilakukan di bahagian tengah. Dua pemain baik tindakan daripada Azrai untuk lepas. Skop daripada Fitri, peluang untuk Malaysia ketika ini cantik. Jaringan yang baik di situ berlaku. Azrai Aizad. Oh, begitu baik kita dapat lihat bagaimana vision Fitri Sari mencari abang beliau Faizal Sari, dan satu hantaran yang begitu cemerlang, hujan harus diberikan kepada Azrail Aizad. Kita dapat lihat bagaimana beliau pergi ke hadapan ketua pasukan Pakistan dan melakukan deflection yang begitu sempurna untuk menewaskan penjaring gol Pakistan untuk menjaringkan gol penyamaan. Detik yang tepat dan juga hantaran yang tepat dilakukan oleh Faizal Sari untuk menemui Azrai Aizad. Dari kedudukan ini, dua pemain dalam kawasan di sedikit kelam kabut keadaan dan juga situasi itu. Dan pukulan sudut penalti untuk Malaysia. Ya. Satu tindak balas yang baik, serangan balas yang menjadi peluang jaringan untuk Malaysia. Satu percubaan yang padu dilepaskan. Goal! Dan jaringan terhasil. Tindakan susulan yang berjaya dilakukan daripada Azrai Aizad sekali lagi. Malaysia kini mendahului Pakistan. Azrai Aizad sekali lagi mencuri tumpuan. Serangan siap mahu dilakukan oleh Murtaza, di mana Azrai menghulurkan kayunya. Ya, betul. Kita dapat lihat bagaimana walaupun terkena jari beliau, tetapi selepas berjaya menjaringkan gol, hilang kesakitan itu. Kegembiraan menghilangkan kesakitan beliau. Pukulan sudut penalti. Ya, begitu jelas sebenarnya tolakan yang dilakukan ke atas Muhajir Rauf di dalam kawasan 23 meter, dan bagi saya itu adalah soft shot corner yang diberikan oleh pasukan Pakistan. Dari tindakan susulan yang dilakukan oleh Azrai Aizad, kali ini satu set piece yang menarik untuk Malaysia. Jaringan akan
Hat-trick, hat-trick. Azrai menyempurnakan satu set piece yang sangat-sangat baik. Ya, execution yang begitu sempurna yang dilakukan oleh pukulan sudut penalti pasukan negara. Kita dapat lihat bagaimana backdoor yang dilakukan oleh Syed Syafiq kepada Faizal. Tolakan di bahagian tengah. Deflection yang dilakukan oleh Fitri Sari berjaya diselamatkan. Tetapi susulan daripada Azrai Aizat. Itulah yang kita inginkan daripada penyerang-penyerang negara. Apabila percubaan dilakukan ke arah gawang gol, mereka harus berada di situ untuk melakukan susulan. Belakang percuma, Arsyad pantas diambilnya. Bola dimenangi dengan bersih. Oh, tidak. Pada peringkat awal, isyarat daripada Alex Miles seperti clean tackle. Ya. Sebelum beliau mengubah keputusannya. Ya, bantuan sebenarnya Izwan diberikan oleh pengadil lagi satu, iaitu Deepak Joshi daripada India. Selepas lama berehat, Hafizuddin kini diuji. Gol yang kedua. Pukulan terus yang gagal diselamatkan oleh Hafizuddin Osman. Pakistan merapatkan kedudukan. Juga menerusi pukulan sudut penalti. Kita dapat lihat bagaimana tolakan yang dilakukan, tetapi terkena kayu first runner. Dilarikannya secara solo. Masih lagi permainan diteruskan. Gol penamaan. Apabila ianya gagal untuk dikeluarkan dalam kawasan di, Pakistan tampil untuk menyamakan kedudukan. Ya, kalau saya lihat reaksi yang agak lambat daripada pemain-pemain pertahanan kita. Beberapa kali kita mempunyai peluang untuk mengeluarkan bola itu ataupun menyelamatkan bola itu. Pukulan ini kita dapat lihat yang lain lambat untuk react daripada situasi ini. Memberikanlah peluang pasukan Pakistan menerusi Zikriya Hayat untuk menjaringkan gol penyamaan, gol yang ketiga. Ahmad Bat, bola naik tinggi, dapat dicuri. Fitri, satu lagi peluang untuk Malaysia kali ini. Goal! Cantik jaringan yang dilakukan oleh Chelo Silverius. Dia tenang untuk menewaskan Abdullah Ishtiaq bagi menggamatkan semula suasana di Stadium Hoki Sultan Azlan Shah. Kombinasi tiga pemain, Nick Aiman, Fitri Sari dan juga Chelo Silverius. Kita dapat lihat left foot bagaimana tenangnya Chelo berdepan dengan penjaga gol. Pasukan Pakistan melakukan tolakan di bahagian bawah sahaja untuk menewaskan dan menjaringkan gol yang keempat buat pasukan negara. Jangan berikan peluang dan juga ruang kepada pemain-pemain Pakistan. Bola yang ditolak ke belakang dengan sengaja daripada Nosyafiq Sumatri. Oh, sayang sekali ya. Bagi saya, ini adalah satu pukulan sudut penalti yang mudah diberikan oleh Syafiq Sumatri. Sufian Khan sudah pun bersedia untuk dia mencari jaringan penyamaan. Hat-trick daripada Sufian Khan. Tidak ada jawapan untuk menghalang pemain ini daripada terus meledakkan jaringan. Satu flick yang begitu padu yang dilakukan oleh Sufian. Kita dapat lihat bagaimana tolakan yang dilakukan di sebelah kanan. Dan sayang sekali Hafizuddin Osman tidak berjaya untuk melakukan tampalan. Walaupun bola itu pergi ke arah beliau, tetapi kemungkinan kelajuan tolakan yang dilakukan oleh Sofian tidak mampu Hafiz melakukan apa-apa. Kali terakhir pada 2 tahun lalu berakhir dengan keputusan seri satu sama. Satu lagi kesilapan di bahagian bawah.
Namun kali ini dapat ditangani untuk Malaysia pula melakukan serangan balas. Peluang buat Malaysia mendapatkan sesuatu. Masih lagi ada ruang di situ. Tampanan dilakukan. Pintu gol yang terbuka. Oh, tidak. Sayang sekali. Tidak boleh memberikan ruang kepada Pakistan. Rana Ashraf cuba untuk masuk. Dilepaskan dengan sempurna. Ruang dicari dalam kawasan di. Dan penalty stroke. Di penghujung perlawanan. Ayo Hafizuddin. Belum menghalang Abu Bakar Mahmud yang menyempurnakan untuk jaringan yang kelima di penghujung separuh masa yang kedua. Kesilapan di saat akhir untuk Malaysia. Ada 18 saat yang tinggal. Kita perhatikan. Bola melepasi jangkauan Hafizuddin Osman untuk pemain ini meletakkan Pakistan kembali mendahului. Dan kini Pakistan hanya menunggu masa, menunggu detik untuk perlawanan ditamatkan. Mengesahkan kemenangan buat Pakistan di penghujung aksi. 9 jaringan yang terhasil. Tetapi sayangnya Malaysia gagal untuk mempertahankan kelebihan yang ada. Ya, sememangnya kalau kita lihat pada hari ini pasukan negara bermain dengan baik, berjaya mendahului pasukan Pakistan, memberikan peluang mereka make a comeback dan mendahului semula. Tetapi sayang di saat-saat akhir di mana beberapa kesilapan-kesilapan berturut-turut memberikan pukulan penalti stroke kepada pasukan Pakistan di saat-saat akhir permainan. Apapun, ini bukanlah penutupnya. Ini bukanlah end of the world. Kita harapkan pasukan negara akan bangkit semula. Jadi berakhir aksi di antara Malaysia dan juga Pakistan dengan keputusan muktamad Malaysia 4, Pakistan 5.